Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia Prof. Madya Dr. Setiawan Gunardi, para pendengar yang dikasihi serta seluruh warga podcast yang setia mengikuti sesi kita hari ini. Saya Nur Hadira Iwani binti Azumi selaku moderator anda pada hari ini ingin mengucapkan selamat datang ke episod kelima podcast kami. Alhamdulillah, dengan izinnya kita diberi peluang untuk berkumpul dalam sesi perbincangan yang sangat menarik dan relevan dengan kehidupan seharian kita. Tajuk yang akan kita bincangkan hari ini ialah tentang halal versus suci, sama atau berbeza. Satu topik yang seringkali menimbulkan kekeliruan dalam masyarakat, terutamanya apabila melibatkan produk makanan, kosmetik, pakaian dan lain-lain. Ramai antara kita beranggapan bahawa halal dan suci adalah perkara yang sama. Sedangkan dalam Islam, kedua-duanya membawa makna dan implikasi yang berbeza. Oleh itu, amat penting untuk kita fahami perbezaannya agar tidak berlaku kekeliruan dalam membuat penilaian terhadap suatu produk atau perbuatan. Untuk membantu kita menyelami tajuk ini dengan lebih mendalam, kita amat bertuah kerana bersama kita pada hari ini ialah tokoh ilmuwan yang terkenal, iaitu yang berbahagia Prof. Madya Dr. Setiawan Gunardi. Beliau merupakan pensyarah di Fakulti Syariah dan Undang-Undang Universiti Sains Islam Malaysia. Prof. Madya Dr. Setiawan Gunardi merupakan graduan ijazah sarjana muda Syariah dan Undang Syariah dari Universiti Islam Madinah, sarjana Syariah MA dari Universiti Kebangsaan Malaysia dan Dr. Falsafah PhD dalam bidang Syariah juga dari Universiti Kebangsaan Malaysia UKM. Tanpa melengahkan masa, mari kita teruskan dengan perbincangan yang pastinya akan membuka perspektif baru buat kita semua. Baik Doktor dah bersedia dengan soalan pertama. Okey, baik, insyaAllah. Baik Prof. Untuk soalan pertama, boleh Prof terangkan apakah sebenarnya maksud istilah halal dan suci menurut perspektif Islam? Dan adakah kedua-duanya membawa maksud yang sama atau terdapat perbezaan yang membezakan antara halal dan suci? Okey, baik, terima kasih atas soalan yang diberikan oleh Cik Moderator. Dan Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yaqulullahu azza wa jalla fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan thayyiban wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Wa yaqulu Nabi sallallahu alaihi wasallam al halalu ma ahallallahu fi kitabihi wal haramu ma harramallahu fi kitabihi wa ma sakata anhu wa huwa mimma afalakum. Rawahu at-Tirmidzi wan Nasa'i. Ya, alhamdulillah pada petang hari ini kita dapat berjumpa, dan sekali lagi saya ucapkan banyak terima kasih kepada penganjur untuk yang telah sudi menyebut saya pada petang hari ini. Berkaitan dengan soalan antara halal dan suci adalah satu benda yang kita nampak adalah macam sama dan boleh dikatakan sama, tapi kalau beza boleh dikatakan beza lah di antara dua istilah halal dan suci itu. Cuma bagaimana kita menafsirkan kedua makna tersebut? Ya, kalau kita nampak di dalam Al-Quran di sini, mesti di dalam konsep kita mengambil suatu produk, suatu makanan atau mana-mana yang dikategorikan sebagai halal ini adalah mesti memenuhi dua elemen, yaitu halal dan thayyib ataupun halal lagi baik. Ini adalah satu prinsip asas, ya, prinsip asas bagi kita untuk memilih mana-mana produk. Nah, sama ada produk itu dipakai ataupun digunakan, ya. Kemudian berkaitan dengan perkataan halal ini, ya, halal ini lebih banyak merujuk kepada sesuatu yang memang telah pun dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam kitabnya. Bagaimana menurut hadis yang saya sampaikan tadi. Jadi maknanya halal adalah sesuatu yang tidak berunsurkan sesuatu yang haram. Sesuatu yang diharamkan oleh Allah dalam kitabnya, semacam
daging khinzir, dan juga najis-najis yang lainnya. Nah, jadi itulah dikatakan halal. Halal juga diartikan bahwa tidak berlaku percampuran dengan benda yang haram, terkontaminasi dengan barang yang haram. Jadi disitulah di antara syarat-syarat untuk mendapatkan suatu produk ataupun mana-mana benda yang dikategorikan sebagai halal. Manakala suci, kita boleh merujuk kepada dari aspek kebersihan, ya, ataupun sesuatu yang tidak mengandungi ataupun memudaratkan kesehatan kita. Nah, mungkin kalau kita terjemahkan dalam bahasa Arab ini maknanya tahir lah, suci. Tetapi kita boleh juga apa yang kita sebut sebagai suci ini adalah thayyib. Itu perkara yang baik. Jadi maknanya ini bahwa suci adalah bagaimana suatu produk ini boleh boleh berkualiti dan dapat memenuhi keperluan kita untuk kesehatan dan menjauhi dari kemudaratan atau penyakit. Itu adalah suci lah. Ya, jadi maknanya aspek kebersihan sangat dititik beratkan oleh Islam, agama kita, ya, yang mana suci ini lebih menyokong dari segi secara zahir, ya, secara zahir nampak di mata. Manakala halal mungkin boleh kita kategorikan sebagai perkara yang batin. Batin ini maknanya ya apa yang kita terima dari Allah itulah, ya, nampaknya yang halal itu adalah misalnya halal yang tidak diharamkan oleh Allah dalam kitabnya. So kadang-kadang kita tak boleh tahu hikmah dari segala yang diharamkan oleh Allah. Ya walaupun secara saintifik mungkin kita boleh dapat, tetapi saintifik lebih banyak menyokong daripada status halal yang telah dihalalkan oleh Allah di kitabnya. Nah, itu saja saya ingat. Okey, boleh? Okey, baiklah Prof. Terima kasih atas jawapan yang sangat-sangat menarik tadi. Berdasarkan apa yang saya faham sendiri, halal dengan suci tu nampak macam sama, tapi sebenarnya maksud dia berbeza. Halal tu more kepada batilnya daripada arahan syariat Allah dan sebagainya. Tapi kalau suci, apa yang kita sendiri nampak, betul tak? Apa yang sendiri kebersihan, yang boleh kita ambil, yang dijamin boleh ambil secara zahirnya, betul? Betul, ya, okey. Okey, terima kasih Prof untuk soalan yang pertama. Kita ada soalan yang kedua. Okey. Okey, seterusnya seperti yang Prof katakan sebentar tadi, halal dan suci ini ada perbezaan, ada maksud tersirat dia. Jadi, mengikut kacamata Islam, mana yang perlu diutamakan? Sama ada dari aspek halal atau suci dalam kehidupan seharian kita. Contoh yang paling mudah, contoh yang paling mudah dari sudut pemilihan makanan. Kedai jual barang basahan yang ada sijil halal, tapi dalam masa yang sama, penjual juga ada jual daging babi, arak dan sebagainya. Jadinya, kita perlu melihat kepada halalnya permis itu sendiri atau kebersihan permis itu sendiri. Okey, terima kasih. Okey, untuk soalan yang kedua ini, kita memandang bahwa apa yang dimaksudkan oleh halal dan suci ini memang dalam Islam amat dituntut. Ya, maknanya kedua-duanya mesti diambil sebagai satu asas dalam kita mengambil suatu mana-mana produk yang dikategorikan sebagai halal, ya, walaupun halal itu adalah dikategorikan disicilkan oleh pihak JAKIM misalnya, kan. So maknanya walaupun asalnya adalah hanya Allah yang membolehkan menghalalkan sesuatu makanan tersebut. Jadi makanan halal dan thayyib ataupun hal yang suci ini perlu dititikberatkan, ya. Sebab apa? Sebab ianya sangat diperlukan, ya. Maknanya kalau dia halal tapi tak suci juga masalah. Ya, contohnya kalau kita punya makanan yang halal, daging ayam, ya. Daging ayam ini kita katakan memang dari disembelih secara Islamik. Tetapi cara kita menyimpan, nah, kita tak disimpan di tempat yang sejuk, tapi kita dibiar macam itu saja sehingga lalat masuk ke dalam memakan, dan itu akan terkontaminasi dengan kotoran-kotoran dan najis, sehingga dapat menghilangkan walaupun daging itu halal tapi ia tidak suci, tidak thayyib, dan itu sangat bahayalah dari segi kegunaan ataupun kita memakan makanan tersebut, ya.
Kemudian kalau hanya setakat suci pun jadi isu juga. Nah, maknanya dia tak halal kan, ataupun dia suci tetapi dia terkontaminasi oleh barang-barang yang haram. Ya, contohnya kalau kita misalnya memakan makanan, tiba-tiba di sebelah makanan itu ada, ini makanan halal, tiba-tiba di sebelah makanan ada makanan haram. Contohnya ada jual daging khinzir, ataupun taruhlah minuman, di sebelah minuman yang halal itu adalah arak. Nah, so terkontaminasi oleh benda tersebut. Maka dari aspek itu boleh menyebabkan jadi tak suci lah, jadi tak bersih, dan boleh memudaratkan walaupun hanya setakat kontaminasi ataupun terdedah oleh elemen-elemen yang haram. Jadi kalau kita melihat lebih detail lagi bahwa halal dan suci ini adalah dua elemen yang perlu kita pegang ya, dalam pengambilan mana-mana produk ataupun makanan yang dikategorikan sebagai halal bagi kita semua. Semuanya kita kena jagalah kedua-dua elemen tersebut, halal dan suci. Okey. Baik, itu sahaja dari Prof. Okey. Okey, terima kasih banyak-banyak Prof atas ulasan sebentar tadi. Jadi betul lah, kita tak boleh ambil salah satu. Kita perlu ambil kedua-duanya. Betul. Okay. Sebab dalam Islam sendiri ada syariat halal haramnya, dan kita sendiri yang hidup di dunia pun perlu untuk tengok kesuciannya, sama ada dia bersih atau kotor, sebelum kita ambil sebagai produk yang kita gunakan sebagainya. Betul? Ya, betul. Okay, baik. Terima kasih Prof banyak atas ulasan pada hari ini dan masa yang diberikan untuk mensyarah tentang tajuk yang sangat menarik ni. Kita ada dua soalan je Prof. Jadi terima kasih sekali lagi atas kedatangan Prof pada hari ini. Saya amat dapat banyak perkara daripada segi halal dan suci dan sebagainya. Ada apa-apa lagi tambahan ke? Oh, okey. Okey, sebelum kita tutup, sebab kita ada dua soalan, tapi Prof, saya minta untuk Prof Prof ulaskan secara ringkasnya berkaitan suci versus halal ni. Halal versus suci. Baik, sebagai ulasan akhir adalah kita sebagai umat Islam ya, hendaklah mengambil berat berkaitan dengan produk. Yang sama ada produk tersebut kita makan atau kita gunakan lah. Ya, kita makan ini maknanya makanan yang halal dan baik untuk kesehatan kita. Kita gunakan dari segi pakaian ataupun kita gunakan dalam luaran badan kita, semacam kita menggunakan bahan-bahan untuk kosmetik, ya, halal kosmetik, ya, ataupun pemakaian lah. Ya, hendaklah memang kita mengikut aturan ataupun perintah Allah, yang mananya kita menggunakan pakaian yang telah halal dan suci, ya, dan juga kita memakan makanan yang halal dan suci. Kemudian yang kedua adalah implikasi terhadap penyalahgunaan ataupun kita tidak mengambil perkara yang halal dan suci, itu dapat menyebabkan pertama kita dianggap menyeleweng ataupun melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Ya, kemudian yang kedua dari yang kedua, jadi maknanya adalah ketika kita melanggar pada peringkat yang kedua, maka boleh menjejaskan kesehatan kita, ya. Ya, contohnya kalau kita makan yang tak baik, tak bersih, makanan yang banyak di elemen yang haram, ya, maka boleh menjejaskan kesehatan kita. Kesehatan ini bukan semata-mata kesehatan secara jasmani, ya, tapi kadang-kadang secara rohani. Jadi maknanya mempengaruhi kejiwaan kita, ya, kejiwaan kita. Ya. Jadi maknanya kalau orang ini secara karakter itu tergantung ataupun bergantung kepada pemakanan. Jadi kalau makanan dia halal, insya Allah dia akan menjadi orang yang baik. Nah, tapi kalau tidak, itu pun sebaliknya. Kemudian yang ketiga, pengambilan makanan yang halal dan suci ini boleh menjadikan doa kita mustajab. Ya. Doa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, karena berdasarkan hadis di mana seorang lelaki yang telah pun berdoa kepada Allah, ya, dan banyak kali dia berdoa, tetapi
makanan dia haram, maka minum dia haram, pakaian dia haram, wa kaifa yustajabu du'auhu. Bagaimana dia akan dimustajabkan, diijabahkan doanya, sementara semua yang diambil adalah benda-benda yang tidak halal, yang ataupun haram. Nah, jadi maknanya di sini adalah yang ketiga perlu kita tekankanlah supaya doa kita dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita perlu mengambil makanan ataupun menggunakan pakaian yang halal dan suci. Itu saja wallahu alam dari 3 ulasan yang dapat saya ambil lah dari berkaitan dengan ini. Oke, terima kasih Cik Moderator. Baik, terima kasih banyak-banyak Prof atas apa yang telah diberikan sebentar tadi. Jadi kita sebagai umat Islam perlulah titik beratkan kedua-duanya, bukan salah satu. Pentingnya halal itu sendiri dan pentingnya suci itu sendiri kerana kedua-duanya diperlukan dari syariat Allah, dari zahir kesuciannya, supaya macam Prof tadi kata, daripada segi doanya mustajab, daripada segi kelakuan seseorang manusia tu, supaya menjadi manusia yang berguna, bermanfaat kepada satu sama lain, insyaAllah. Baik, dan kini kita telah pun sampai ke penghujung sesi podcast kita pada hari ini. Setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia Prof. Madya Dr. Setiawan Gunardi atas perkongsian ilmu yang sangat bermanfaat. Pembincangan ini bukan sahaja menjawab persoalan penting yang sering menjadi keliruan masyarakat, malah membuka jalan kepada kefahaman yang lebih tepat tentang konsep halal dan suci menurut Islam. Sebagai penutup, izinkan saya tinggalkan sedikit bait pantun. Tenang-tenang air di kali, tempat mandian putera-puteri. Sempurna sudah majlis tirai, salah dan silap harap dimaafi. Semoga ilmu yang dikongsikan pada hari ini menjadi bekalan untuk kita beramal dengan lebih baik dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberkati setiap usaha kita dalam mencari kebenaran dan kefahaman. Dengan itu saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terima kasih.